Tapi saya rasa macam sebab saya jenis yang labuhkan segala yang boleh dilabuhkan. So kalau karakter tu seksi, contoh tak berlengan ke apa, I memang pakai inner lah. Ada yang some character anime, game or comic yang edgy dan slow dan show cleavage. Macam seksi sikit lah kan. So macam mana nak pakai kostum macam tu? Tak terseksa ke? Macam kalau hijab sekarang ke macam pakai inner lah? Tak rasa terseksa ke? Macam saya lah. Saya punya baju ni tiga lapis. Satu, dua, tiga. Tiga lapis sebab saya sebenarnya saya boleh je adjust buang line, apa lengan ni cantum dengan baju hitam ni kan. Tapi saya rasa macam sebab saya jenis yang labuhkan segala yang boleh dilabuhkan. So saya pakailah tebal-tebal. Tak adalah rasa terseksa, sama je macam kita pakai jubah pergi raya panas-panas jalan-jalan macam tu je. Kalau Nurul? Actually baju I semua baju fit dengan I. Dia seksi-seksi tu I pakai inner. Tapi bila I pakai inner, orang akan ingat I pakai seluar tau. Orang macam inner leg legging tu, orang ingat I pakai seluar sebab badan I ni kecil tau. Size macam kecil sangat. Lagi kecil daripada size S. So bila orang tengok I pakai, nampak longgar. So macam, oh okay. So kalau karakter tu seksi, contoh tak berlengan ke apa, I memang pakai inner lah. Tapi inner tu make sure jangan ketat sangat lah. Just longgar je sikit lah macam tu lah. Make sure tak nampak sangat lah. Boleh breathe lah.